Sabah, Kedah dan Selangor merupakan tiga negeri yang masih mencatat kes baru COVID-19 tertinggi hari ini. 271 kes direkodkan di Sabah dengan sebahagian besarnya. 252 kes datangnya daripada pelbagai saringan lain. 6 kes baru pula dicatatkan daripada kluster ramai-ramai, 5 kes daripada kluster laut dan 3 kes daripada kluster benteng LD. Hari ini Selangor mencatatkan peningkatan jumlah kes baharu berbanding semalam iaitu 36 kes. 12 kes daripada kluster Jalan Meru, 4 kes saringan pulang dari kawasan berisiko tinggi dan 20 kes selebihnya daripada pelbagai saringan lain COVID-19. Kedah, negeri ketiga yang mencatat kes tertinggi. 16 kes baharu yang mana sebahagian besarnya atau 14 kes dicatatkan dari kluster Tembok dan selebihnya dari kluster Bas Sintok dan saringan bagi COVID-19.